Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Baru selesai PRN 6 buah negeri, kita mula digemparkan pula dengan rampasan kuasa di sebuah negeri iaitu Perak. Dikabarkan bakal ada rampasan kuasa atau menumbangkan kerajaan di sana. Apa yang akan terjadi? Ikuti terus ulasan kali ini. Tapi sebelum itu, bantu saya tekan butang subscribe dan tinggalkan komen anda untuk aktiviti-aktiviti yang tidak disukai oleh rakyat ini iaitu aktiviti tumbang menumbang hanya yang berkeuntungan menurut netizen adalah orang yang mendapat tempat kuasa dan juga kedudukan tapi bagi rakyat adalah kerugian kerana tidak ada apa-apa faedahnya apabila seri, ap, kepimpinan sa, uh, sa, sering kali bertukar ganti menyebabkan para pelabur pun tidak berminat bahkan dasar pun tidak dapat dilaksana kerana belum sampai pun lima tahun perkhidmatan sudah dicantas di tengah jalan bayangkan rumah anda anda nak bina tapi tak sempat siap dah dicantas orang lain untuk dibina pula apa jadi dengan rumah tu dia akan jadi siap mungkin tapi nah di sana kita akan nampak kejadiannya rumah yang entah apa-apa jadinya tapi kali ini cerita pula berlaku di Perak apabila Menteri Besar Perak Saarani mengakui memang ada usaha dirancang untuk menggulingkan kerajaan perpaduan Perak. Siapalah agak-agaknya orang yang kepingin sangat kuasa ini ya. Siapalah agak-agaknya orang-orang yang terlalu sangat tak sabar sangat nak mendapat kuasa, -kuasa ni. Sepatutnya nak mendapatkan kuasa kena tunggulah pilihan raya. Tak lama pun, paling lama pun 5 tahun, paling cepat 4 tahun, ada juga yang 3 tahun. Tapi perbuatan menggulingkan kerajaan di tengah-tengah penggal ini adalah perbuatan yang pada pendapat saya perbuatan yang tak boleh diterima, tak boleh kita cerna, tak boleh kita proses lah, tak boleh move on lah kan. Kenapa? Macam mana? Sebab ianya boleh menyebabkan kerajaan itu kucar kacir dan tidak stabil. Menteri Besar Perak, Saarani Mohamad mendakwa memang wujud usaha pihak tertentu untuk menggulingkan pentadbiran kerajaan negeri sekarang. Dan untuk makluman anda sekarang, kerajaan perpaduan yang ada di Perak itu ialah melibatkan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Jadi, yang menjadi persoalan kita ini ialah siapakah pihak tertentu yang dimaksudkan oleh Saarani ini yang mahu menggulingkan pentadbiran kerajaan negeri ini? kepingin sangat nak kerajaan cepat inilah yang mereka lakukan dakwah sahara ini sekurang-kurangnya ada empat ahli Dewan Undangan Negeri Adun sedang cuba dipujuk untuk berpaling tadah memberikan sokongan mereka kepada Perikatan Nasional nampaknya mereka tak berpuas hati dengan keputusan pilihan raya PRN Negeri sebab mereka mengharapkan jika PN merempas enam negeri bermakna dia nak gambarkan satu gelombang baru penolakan rakyat terhadap kerajaan perpaduan. Tetapi itu tidak berlaku. Yang mana hanya status quo dapat di, uh, dikekalkan iaitu di kerajaan Kedah, Kelantan dan Terengganu. Manakala PH pula masih mengekalkan status quo di Negeri Sembilan, Pulau Pinang dan Selangor. Kata Sarani selepas mengadakan pertemuan dengan adun kerajaan perpaduan perak di Ipoh. Atas eh, sebab itulah kata Sarani dia mengadakan perjumpaan dengan semua adun kerajaan bagi mengelakkan muncul perasaan saling mengesaki antara satu dengan lain. Kata adun kota tampan itu lagi mereka adalah orang yang setia dalam penubuhan kerajaan perpaduan. Selepas PRU 15 pada November tahun lalu, BN dan PH mengadakan kerjasama untuk membentuk blok majoriti 33 kerusi di Dewan De di Dun sebelum menubuhkan kerajaan negeri. Dewan Undangan Negeri Perak mempunyai 59 kerusi dun dan memerlukan sekurang-kurangnya 30 kerusi untuk mana-mana parti politik meraih majoriti muda. PN memenangi 26 kerusi dun pada November 2022. Oh rupa-rupanya inilah yang mereka rancang. Mahu memancing 4 ahli Dewan Undangan Negeri Perak daripada Barisan Nasional atau PH untuk dapat memintas menggulingkan kerajaan Perak. Namun itu tidak berlaku malang sekali. Perak seperti kebanyakan negeri mengetkuasakan enakmen anti lompat parti dan memiliki undang-undangnya berhubung kekosongan luar jangka. Ha, ha Bersyukurlah kita kerana undang-undang anti lompat parti telah dikuatkuasakan di beberapa buah negeri dan di parlimen. Di Perak sudah dikot-kosakan jadi mungkin inilah yang sebabnya empat orang itu tidak berjaya dipancing oleh mana-mana pihak. Sarani berkata ke semua keadun kerajaan sebulat suara menyatakan komitmen untuk terus berdiri teguh mempertahankan kestabilan dalam kerajaan sekarang. Perlu ditegaskan kata beliau lagi, tindakan menimbulkan persepsi jahat termasuk memomokkan fitnah kononnya Islam dan orang Melayu di negeri ini diambang kemusnahan wajar dihentikan kerana realitinya kepimpinan kerajaan secara kolektif komiten mempertahankan keluhuran perlembagaan dan undang-undang tubuh negeri Perak Darul Rizwan kata Saarani lagi malah kata Saarani lagi ia boleh menggugat kepercayaan pelabur sekaligus meng meng mengundang risiko kepada perjalanan Pembangunan negeri yang sedang pesat berkembang. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat petang. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel. Saudara-saudara sekalian ini satu kejutan besar. Keputusan permohonan rayuan Najib akhirnya sah ditolak Mahkamah Tinggi. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Saudara-saudara sekalian, lama kita tidak mendengar Berita cerita tentang Najib Tun Razak Berkaitan juga dengan permohonan dan rayuan Najib Disangkakan Najib akan dikeluarkan dari penjara Ataupun akan mendapat uh, kemenangan dalam rayuan-rayuan Berkaitan dengan kes-kes uh, mahkamah beliau Akhirnya hari ini, mahkamah tinggi men, uh, mengumumkan Keputusan yang tidak dijangka-jangka Iaitu menolak rayuan Najib dan kini Najib gagal ke tepi Sekera dari mengadili perbicaraan kes 1MDB Hakim Collins Lawrence Sekera akan kekal sebagai hakim dalam perbicaraan bekas Perdana Menteri Najib Razak yang menghadapi pertuduhan rasuah RM RM2.28 bilion berkaitan 1MDB Hal itu berikutan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang menolak permohonan Najib pada pagi kemarin Sebelum ini Najib memohon suekera menarik diri atas alasan hakim terbabit pernah menjadi rakan kongsi firma Guaman, Zain Co bersama Jasmine Ulu kira-kira 15 tahun yang lalu. Low sebelum ini menjadi buruan pihak berkuasa berhubung pembabitannya dalam skandal 1MDB dan sudah ditahan pihak berkuasa awal Julai lalu. Suekera berpendapat bahawa hanya kerana pembabitannya dalam pekerjaan lalu bukanlah alasan untuk menunjukkan dia mungkin berat sebelah dalam pengadilan. Katanya lagi, sejak lo meninggalkan firma guaman berkenan pada tahun 2008, dia tidak pernah berhubung sama ada secara peribadi atau profesional dengan individu terbabit. Low pula terlibat sebagai peguam UNAM 1MDB pada 2011. Untuk rekod, Sukera meninggalkan firma itu pada tahun 2014 apabila dia dilantik menjadi hakim. Sukera berkata pasukan pembelaan bukan sahaja gagal menunjukkan wujud sebarang hubungan peribadi atau profesional di antara dia dan Lo, bahkan tidak memberikan bukti sebarang hubungan keuangan atau langsung dengan wanita berkenan. Katanya hal itu dikuatkan dengan fakta bahawa dia berada di jabatan litigasi firma Guaman Berkenan manakala lalu di jabatan yang berurusan dengan hal ehwal korporat. Pagi ini, Sekuera juga menolak permohonan Peguam Bela Utama Najib Muhammad Safi Abdullah untuk menangguhkan perbicaraan sementara menunggu rayuan mereka di Mahkamah Rayuan bagi mengenepikan hakim terbabit diputuskan bekas gubernur bank negara Zeti Akhtar Aziz kemudian mengambil tempat itu di di situ untuk menyambung semula pemeriksaan balas oleh Safi. Semasa mendengar permohonan itu semalam, Safi berhujah terdapat risiko berat sebelah di pihak sekara jika dia terus mengadili kes berkenan. Bagaimanapun, timbalan pendakwa raya Kamal Baharin Omar membalas Lo hanya terlibat dengan 1MDB pada tahun 2011 iaitu tiga tahun selepas dia meninggalkan firma guaman Zen Co. Najib menghadapi empat pertuduhan salah guna kuasa dan 21 pertuduhan penggubahan wang haram membabitkan dana 1MDB bernilai RM2.28 bilion. Bulan lalu, Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail mengumumkan Lo diberkas apabila dia menyerah diri kepada polis selepas menjadi buruan bertahun-tahun lamanya. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.